Ibrahim, pegawai daerah Pudat, merangkap pengerusi jabatan kuasa induk Festival Pudat 2018 untuk menyampaikan ucapan. Sahabat yang mewakili umat dan penuntut hari ini, bagi sekalian yang mengurus yang telah disusun selama 4 hari 4 malam ya, juga kami telah berkolaborasi dengan Sel Malaysia yang apabila diadakan setiap tahun Festival Pudat ini
kebetulan peserta-peserta daripada luar negeri daripada seluruh dunia, yaitu yang mengikuti sel Malaysia, pelayar-pelayar daripada Australia, daripada New Zealand, daripada England dan sebagainya, dan pada kali ini lebih kurang 40 yacht ataupun perahu layar telah sampai ke Kudat, dan lebih kurang 50 orang peserta ataupun orang-orang putih yang kita lihat di situ. Welcome to Kudat and please enjoy our festival. Thank you. Tema Festival Kudat yaitu Kudat sememangnya hebat. Orang Kudat ini semua hebat-hebat. Ketua Menteri memohon maaf kerana tidak tempat hadir bersama-sama kita dalam majlis ini atas sesuatu sebab yang tidak dapat dielakkan. Dengan ini saya telah diamalkan untuk mewakili dan seterusnya menyampaikan ucapan beliau seperti berikut. Festival Kudat 2018 untuk makluman yang berbanda tuan-tuan. Thank you.